putus silaturahim. Apa ada padan kadang-kadang. Berebut tanah dengan adik-beradik, berebut harta pusaka peninggalan arwah mak, arwah. Adik-beradik ni kan. Ada yang jenis tamak-tamak dunia ni. Rela tak? Rela dia. Dia kata mak dah bagi pada saya kan. Adik yang ni pula dia kata, "Tak, mak dah pesan, kamu kena agihkan." Dia sebut demikian. Adik-beradik kata, "Tak, mak bagi pada saya." Ha, masa muka tak tegur siapa di kalangan lepas tu kena kena cucuk pula dengan anak-anak yang lain anak-anak kata jangan bagi mah jangan bagi ni dia kata nenek dah bagi dah pada kita kan jangan bagi pada yang lain diam yang lain di, di akhirat nanti dunia ni Allah jadikan dalam keadaan begitu macam wanita tua yang rambut dia beruban. Beruban. Kadang-kadang kan kalau kita berjalan, jalan tengok orang perempuan tua dah tapi beruban je dia. Beruban. Kita kata dunia macam ni lah. Dunia-dunia ni gambaran. Ha, tapi dia tak dia tak rasa segan malu. Dalam hidup dia. Mendedahkan aurat dia kan. Orang macam ni. Ha, dunia macam tu lah. Kemudian dia pula, taring dia pula berwarna biru. Taring, taring tu maksudnya gigi dia tu lah. Gigi dia tu dalam kadang warna biru dan separuh bongkok dekat dia didekatkan pada manusia dan dikatakan. Adakah kamu semua mengetahui ini? Allah tunjukkan. Bila bawa dunia ni dekat dengan manusia. Kamu kenal tak siapa ni? Dia tanya. Kamu kenal tak siapa ni? Mereka menjawab. Kami berlindung kepada Allah yang mengetahui mengenai perkara ini. Ahli-ahli di pada mahsyar tersebut dia kata apa dia? Kami berlindung pada Allah. Daripada makhluk apa yang macam ni. Takut masing-masingnya demikian. Kemudian dikatakan, ini adalah dunia yang kamu semua rebutkan sebelum daripada ini. Inilah dunia yang kamu rebut. Kerana kamu semua putuskan silaturrahim. Kerananya, kamu semua putuskan silaturrahim. Berebut dunia ni kan, rela tak teguh siapa adik-beradik. Berebut dunia ni kan, berebut dunia ni, Rela tak tegur, tegur dengan jiran tetangga. Kerana tamaknya dengan dunia. Nak marah jiran sidai kain dekat pagar rumah dia. Yang tu je tak tegur jiran. Nak marahnya dia. Padahal kawan tu sidai kain je. Dia, dia kata menjolokkan mata Ustaz. dia sebut demikian. Kain pula letak bahagian dalam je kat pagar rumah kita. Yang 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 kain-kain yang lain dia tak letak pula. Jiran ni pun ada juga yang macam tu yang yang kadang-kadang kita putus silaturrahim benda-benda yang kecil je kita putus silaturrahim dengan jiran tetangga kan tak tegur siapa kita sakit hati yang tak habis-habis dengan jiran jiran kadang-kadang datang parking depan rumah kita misalnya contoh kita pula ada juga kenderaan kenderaan jiran tu datang parking di kawasan rumah kita Allah sakitnya hati dia pula berhari-hari letak kat depan rumah kita tak bergerak pula tu nak, nak, ni, ni, lama-lama tak bertegur siapa. Dengan jiran tetangga yang demikian. Hmm, habis kita, berebut. Berebut parking je masuk neraka. Tak padan-padan. Hmm. Kalau, kalau sampai di akhirat tu, hanya kenapa masuk neraka tu? Berebut parking. <laughs> Sebab demikian. Hmm, putus silaturahim. Tak padan-padan kadang-kadang. Berebut tanah dengan adik-beradik. Berebut harta pusaka peninggalan arwah mak, arwah. Adik-beradik ni kan. Adik yang jenis tamak-tamak dunia ni. Rela tak? Rela dia. Dia kata mak dah bagi pada saya kan. Adik yang ni pula dia kata. Tak, mak dah pesan. Kamu kena agihkan. Dia sebut demikian. Adik-beradik kata tak, mak bagi pada saya. Ha, masa muka. Tak, tegur siapa. Di kalangan. Lepas tu, kena kena cucuk pula dengan anak-anak yang lain. Anak-anak kata jangan bagi, mak. Jangan bagi, ni. Dia kata, Nenek dah bagi dah pada kita kan. Jangan bagi pada yang lain. Diam yang lain. Ha, yang menyebabkan akhirnya tak tegur di antara satu sama lain. Berebut dia panggil. Putus silaturahim. Berebut dunia je. Bila mati tak bawa, -bawa apa yang tu. Bila mati kan, kita masuk dalam kubur. Bawa. Barang yang kita rebut, tak bawa pun. Habis tu, yang kamu beria sangat untuk apa? Biar cerdiklah sikit dalam hidup. Andi setengah di kalangan kita kata, kata saya rela, tak uh, saya rela tak berebut. Saya nak sambung selat rahim. Siapa yang nak ambil, ambil. maksud. Ambil. Tapi dia jawab depan Allah nanti. Ha, ada yang jawab demikian. Jangan sampai kita tak bertegur siapa sudah. Adik-beradik ni kena jaga yang ni. Ha, ada yang yang jenis hadiah agama kan. Yang jenis ada agama tu dia kata, kakak nak ambil, abang nak ambil, ambil Ambil. Tapi kita jangan sampai anak-beranak kita tak bertegur siapa pula. Ha, nak jaga silaturahim. rahim. Besarnya nilai dalam hidup kita. Dan karenanya juga, kamu semua dengki. Karena dunia juga kamu dengki-berdengki sesama. Dengki datang dalam hati kita. Tak boleh tengok. Rumah jiran renovate je, dengki dah. Rumah jiran je renovate. Lepas tu, lepas pada dia renovate, dia pula beli kereta baru pula. Parking bawah pos yang baru dia tu suruh. Allah sakit hatinya tu. Dengki dia panggil. Lepas tu, lepas macam tu, siap dia beli kereta baru semua, berhenti pula eh, apa dia? Van IKEA kat rumah dia. Ha sudah ni. Dah mula dah dia. Mula sakit hati terlentang tepi dinding, tak bergerak-gerak menyanyi. Dengki tak habis-habis dia panggil. Allahu akbar. Dengki orang kita ni. Rasulullah sebut Iyakum wal hasad. Jaga-jaga kamu dengan dengki tu. Dengki. Tak boleh. Adik-beradik berdengki. Sama-sama adik-beradik boleh berdengki. Kita tak boleh nak bayang macam mana lah. Hidup ni. Datang syaitan kan pujuk. Syaitan kata tengok dia tu dapat lebih. Dia tu dapat lebih. Kamu, kamu kurang. Padahal Allah ni. Dia dah bahagi rezeki dalam hidup kita ni. Masing-masing dah ditulis lah rezeki kita. Dalam hidup kita ni Allah dah tulis lah. Orang ni macam ni, orang ni macam ni dalam hidup ni, semua Allah dah bagi dah. Jangan kamu dengki. Kalau kamu dengki, maknanya kamu benci pada Allah. Kamu benci pada pemberian Allah. Allah dah bagi dah. Kalau Allah bagi semua lah. Allah subhanahu wa ta'ala sebut. Kalau Allah bagi semua benda dalam hidup kamu yang kamu minta. La kamu melampau. Dalam hidup. Walau basatallahu rizqa li'ibadihi la fil fil'ar. Allah pesan. Kalau aku bagi semua benda yang kamu minta lah. Niscaya kamu melampau terus dalam hidup kita. atas dunia. ni. Walakin yunazzalu biqadarin ma yasha. Tapi Allah turun pada kita ni kadang-kadang je. Cukup-cukup je dalam hidup kita. Apa yang kita ada ni belajar untuk jadi qanaah. Qanaah maknanya rasa cukup. Alhamdulillah aku ada juga tua-tua pun suami aku misal contohnya. Kemudian nampak dalam hidup kita ni, dalam hidup kita ni apa dia? nampak macam ni pun isteri aku dalam hidup macam ni pun anak aku dalam hidup kita ni alhamdulillah Allah dah bagi dah bagi tu maknanya kita rasa cukup alhamdulillah kita kendaan kita macam ni pun alhamdulillah rezeki lah. dah Allah bagi dalam hidup kita ha, ni dipanggil Kona'ah Kona'ah ni biar jadi rasa cukup je dalam hidup tak adalah nak rasa dengki-dengki dengan orang dengki pun bila kita dengki dengan orang, dapat nikmat-nikmat tersebut. Nikmat yang kita dengki tadi. Kita nak tarik, biar tarik pada diri kita. Bila kita mati, kita tak bawa-bawa pun. Tak ada peredah langsung pun. Nak kumpul biar banyak, biar banyak, biar banyak. Allah sebut, ni perangai manusia ni. Dia dengki-dengki nak suruh ada pada dia. Tapi, bila dia sedar bila, dia rasa menyesal. Hatta zurtumul maqabir. Sehingga, dia mula ziarah kubur disebut. Disumbat dalam lubang kubur. tenganga dia. Allah. dia Banyaknya aku. Sudahlah aku. Nak jawab macam mana lah. Dengan apa yang ada di aku ni. Mekan kita ni. Biar belajar. Alhamdulillah. Allah bagi dah pada diri saya banyak ni. Dalam hidup. Kerana dunialah kamu bermusuh-musuhan. Ha. Disebut lagi. Dalam cerita ni. Disebut pada hari kiamat tu. Datang wanita tua. Yang rambut beruban. Tarik warna biru dan dalam keadaan separuh bongkok ni, kat, dibawa dekat manusia, ha, kamu kenal ni siapa? Ha, dia ni lah kamu kelahi ni. Kamu dia ni, karena dia ni. Kalau tidak kerana makhluk ni, kamu tak berkelahi. Kerana makhluk ni lah kamu berkelahi. Makhluk apa? Makhluk dunia. Seburuk itu, se, sejelek itu, dan sekeji itu, kamu berkelahi benda yang mikir. Hmm, tak logik langsung dia panggil. Tak, tak, tak cerdik ke kamu fikir? Berkelahi, bergebut bangkai dia panggil. Berkelahi berebut benda yang kotor dan jijik. Kemudian, serta saling menipu di atas dunia ini. Menipu duit orang. Menipu harta kawan-kawan dia. Cik menipu dalam hidup ni. Kerana dunialah menipu. Ha, sebutnya sampai tak demikian. Buat jadi skamer. Konon-konon ni. Bagi tahu. Yang yang dia ni. Yang dia ni ada ada, hut, ada dia. Ada langgar orang lain. Misal contoh. Ada kes mahkamah. Yang kalau tak kenal, yang ni akan bankrupt dan sebagainya. Takut kawan sebut. Nak suruh selamat macam mana? Nak suruh selamat ni, masukkan dalam akaun sekian, sekian, sekian. Segera. Ha, ah, ni nak sebut jadi scam. Tak ada benda, tak ada kerja dia panggil hmm. Menipu di kalangan masyarakat kita. Hari Sabtu tu dia ingat ke mahkamah tu buka lagi. Dipanggil. Hmm. Nak sebut jahat tak jahat ni buat kerja. Telepon. Bergegah-gegah makcik tu. Tahu. Allah saya kena bila pula kes macam ni? Tapi pun takut. Kalau mancik-mancik jangan bagi tahu ada orang ni sebut. Mancik pergi ke bank, bank in je dia sebut. Sian mancik tu kena tipu begitu je. Um, kan ni yang yang tipu, yang belajar ilmu pokau pergi pokau orang. Bagi salam je. Assalamualaikum, salam. Lepas bagi salam tu, lepas tu tu pun tak tahu. Minta jam, bagi jam. Minta cincin, bagi cincin. Minta gelang, bagi belajar ilmu benda demikian memukau orang dia panggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia pesan bila kita turun je rumah baca terus bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu Allah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim jangan kita ni tertinggal baca doa baca doa Rasulullah sebut bila kamu baca bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu Allah Allah hantar malaikat jaga kamu kamu berjalan tu ada malaikat yang jaga kawal diri kamu sama lah, daripada perkara-perkara demikian. Ha. Ada orang jawab, saya baca dah Ustaz, tapi kena pokau juga. Salah baris lah tu Ustaz. <laughs> Senang je. <dia. laughs> nak sebut ni. Ha. Mesti nak gambarkan, baca tak jaga betul-betul hmm. Ada juga, ada yang seorang hamba Allah perempuan telefon pada anda, Ustaz tolong Ustaz, saya baru je lepas kena pokau, saya bagi semua. Cincin di jari saya ni, 26 tahun. Saya tak pernah pun tanggal di Dia kata saya tanggal. Tak pernah dalam hidup saya tanggal. Saya bagi Ustaz. Hmm, dia kata, kena, kena tipu. Kena tipu. Ramai yang yang jadi penipu-penipu di atas dunia ni sendiri. Dunia je. Kaya ke penipu tu? Tak kaya-kaya pun. Miskin ke kita ke, kalau kena tipu? Tak miskin pun. Kita jangan ingat kita ni jatuh miskin dalam keadaan demikian. Tak bahkan kita akan jadi kaya bila kita sentiasa kembali pada Allah. Itu kita kena faham benda demikian dalam hidup kita. Tapi jangan biarkan diri dia kena di kita kena tipu. Kenapa biarkan diri kena tipu? Ustaz kata tak miskin pun. Ha. <laughs> Ini sebut. Hmm. tapi itu maknanya kebodohan kita. Biar kita jadi cerdiklah dalam hidup. Jangan kita rasa kecewa dalam hidup. Islam diajar, apa pun yang berlaku dalam hidup kamu kembali pada Allah dalam hidup kita ni. Payah kan, kita nak jadi sampai tahap itu kecuali kita didik diri kita. Tak mudahlah. parah sekian nak jadi sampai peringkat, jadi kita ni jadi sampai tahap itu. Kecuali kita sentiasa mendengar. Mendengar, kita sentiasa diingat, sentiasa melalui keadaan demikian. Kita kan dalam hidup kita ni, banyak je ujian datang, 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 datang. Kalau kita tidak mendengar, kita tak pernah dalam hidup kita duduk dalam majlis ilmu, kita senang untuk kalah. Senang untuk mengalah. Lesu tak bermaya saja kita. Bila kita berhadapan dengan ujian-ujian sedemikian muka. Tapi bagi orang yang yang jiwa dia kuat, hmm, tak ada apa pun. Cikit je benda-benda yang macam tu. Tak ada apa pun. Jangan ambil kisah sangat terhadap permasalahan hidup ini. Jalan je terus. Kerana bila kita ambil semua masalah-masalah tadi, Menyebabkan kita tak bergerak dalam hidup kita. Jangan begitu dalam hidup orang mukmin. Kemudian dia dilemparkan ke dalam neraka. Dia sebut. Dunia atau dilempar dalam neraka. Dia menyeru. Wahai Tuhan. Mana pengikut dan pengumpulku. Sambil kena lempar tu dunia ni sebut apa dia. Mana mana orang yang mengikut aku mana. Mana yang orang yang menyeru aku dahulu. Sampai sampai begini sekali. Allah Ta'ala berfirman. Ikutlah dia. Wahai para pengikut dan pengumpulnya. Allah sebut terus. Mana-mana orang yang sibuk mengumpulkan dunia. Ha pergi sekali katanya Allah. Pergi camp, Masuk sekali. Dah dunia masuk kan? Dalam neraka tu. Kamu kan yang mengumpul dunia sangat ni. Masuk sekali lah. Dalam neraka tu sebut. Ha habislah. Nilai dia panggil dalam hidup kita. Kerana sibuk mengumpul dunia. Tidak nampak yang di jalan kita. Ke akhara Allah SWT lah. So, tu hanya sebut banyak kali pada jemaah sekalian, berfikiran panjanglah dalam hidup. Jangan berfikiran singkat. Jangan kita fikir dunia je jangan. Fikir celik mata aja fikir nak makan apa pagi ni. Jangan demikian. Jangan jangan kita ni celik je mata nak jalan ke mana lagi hari ni. Nak kita dalam hidup kita begitu je pada diri kita. Cuba kita belajar celik je mata tanya, macam mana aku dalam kubur malam pertama dalam kubur. Celik je mata, kita diajar supaya terus ingat. Aku ni kalau bangkit di akhirat nanti Rasulullah panggil, tak nama aku. Biar kita sentiasa fikir macam tu. Dalam hidup kita. Fikiran kita ni fikiran akhirat dia panggil. Yang menyebabkan bila kita berfikiran akhirat, rasa lapang je dunia ni. Tak ada apa-apa pun nilai dunia. Dalam Walaupun orang lain nampak berkejaran, orang lain keletihan mengumpul dunia, tapi kita biar letih untuk dapatkan akhirat Allah SWT. Ha, tu biar, biar kita jadi demikian. Bila kita jadi demikian, kita akan jadi tenang je dalam hidup kita. Kalau tidak berkelahi, tak sudah-sudah dalam hidup kita, berebut terhadap dunia yang sementara ini sendiri. Hmm. Uh, kita boleh faham ke tak boleh faham, buat-buat faham. <laughs> ha. Para pemimpin yang ramai, ramai yang masuk neraka Allah. Habislah tajuk tersebut. Kita sambung tajuk. Siapa lagi yang masuk neraka? Lepas pada orang perempuan dihumban ke dalam neraka. Kemudian lepas pada orang yang yang tak ikut Rasulullah dihumban dalam neraka. Siapa lagi? Pemimpin-pemimpin yang ramai dihumban dalam neraka. Siapa yang jadi pemimpin? Bersedialah untuk ke dalam neraka. Dalam neraka. Kecuali kamu benar-benar menjadi orang yang taat pada perintah Allah. Kamu boleh tunaikan tanggungjawab. Maka kamu di waktu ini, kamu kamu boleh selamatlah. Tapi kalau kamu tak boleh jaga perintah Allah, maka di waktu ini kamu kena bersedia untuk dihumban ke dalam ngakak Allah SWT. Sebab itu jangan tawar diri untuk jadi pemimpin. Dia, dia, jadi demikian. Jangan kita beria nak jadi pemimpin. Dan Rasulullah kata jangan lantik. Orang yang nak jadi pemimpin, dia diri dia sendiri. Yang dia rasa diri dia layak jadi pemimpin. Padahal dia tak layak pun. Jangan lantik. Rasulullah sebut demikian. Pemimpin ni dia ada ciri-ciri dia. Ha, nah, daripada sinilah ulama-ulama sebut, Islam ni diajak dalam hidup kita ni, kena kena tahu politik Islam. Jangan kita kata, tak ada politik-politik dalam Islam, tak ada. Habis tu, buat pemimpin ni, yang dicerita tentang pemimpin. Pemimpin nak jadi pemimpin ni, mesti dia terkait dengan politik. Dia tak ada dia jadi pemimpin begitu-begitu saja tak ada. Dia mesti terlibat dengan suasana politik. Dalam dalam masyarakat dia, dalam negara dia. Lalu, bila begitu kita kena tahu macam mana politik Islam. Ha, yang dia, diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada Abu Daud daripada Ghalib Al-Qahtan daripada seorang laki daripada bapanya daripada datuknya, bapa bapanya menyuruh menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia berkata, "Bapaku sudah amat tua sekali sedangkan dia pemimpin suku kaum." Ha, dia sebut demikian. Datang anak dia berjumpa dengan Rasulullah sebut Ya Rasulullah, ayahku ni, ayahku ni, dia tua sangat. Tapi dia pemimpin kaum aku. Kemudian, dia meminta kamu mencarikan seorang untuk memantau ketua bagi menggantikannya. Nah, maknanya, Ya Rasulullah, ayah aku dia minta supaya cari siapa yang boleh bantu dia. Kalau dia meninggal dunia nanti, siapa yang akan ganti tempat dia. Nanti, anda sebut ada Rasulullah. Rasulullah bersabda, pemimpin itu benar dan setiap manusia perlu mempunyai ketua. Rasulullah kata, ayah kamu betul-betul. Rasulullah sebut, ayah kamu betul-betul. Setiap orang ni kena ada ketua. Ada pemimpin. Mesti ada ketua. Tetapi ketua ramai yang dihumban ke dalam neraka. Siapa-siapa yang jadi pemimpin, mereka lah yang paling awal masuk neraka Allah SWT. Nah, Itu cara demikian. Rasulullah kata, ayah kamu sebut betul-betul. Dan manusia ni perlu ada pemimpin. Tetapi pemimpin yang dihukum, ramai masuk dalam neraka. Kita tanya, kenapa pemimpin yang masuk dalam neraka? disebut demikian. Kerana pemimpin yang menunjukkan jalan masyarakat tadi, masyarakat tadi ke jalan ke Allah. Itu yang jadi macam tu tu. Macam mana? Pemimpin yang meluluskan judi. Misal contoh. Pemimpin yang meluluskan agak. Yang terbaru ni kan disebutkan. Selangor dibenarkan untuk minum agak di tempat awam. Ha, nak sebut demikian. Ha, siapa yang terlibat pangkah dia, kamu tanggungjawab depan Allah. Tanggungjawab depan Allah. Kamu yang melantik dia kan? Melantik yang sebut Eskor kerajaan negeri sebut. Dia Tak ada tak ada undang-undang yang melarang untuk minum arak di tempat terbuka. Di di, di tempat kita ni sendiri. Nak sebutnya gambaran apa dia? Gam, gambaran, kamu lantik dia kan? Bila kamu lantik dia jadi pemimpin, ah, ha, maknanya kamu kena jawab depan Allah SWT. Sebab tu Islam diajar nak memilih pemimpin ni dia terlibat dengan dosa pahala syurga ni. Kena tahu pada diri kita ni bila kita bentuk dia dia jadi kerajaan dia ada kuasa. Bila dia ada kuasa dia bawa kita ni nak bawa ke mana? Dia jadi pemimpin ni bukan sekadar untuk dunia je tetapi mesti sampai ke akhirat Allah. Itu yang Islam ajar. Biar kamu dapat pemimpin yang boleh bawa kamu sampai dalam syurga Allah. Kalau kamu dapat pemimpin yang boleh sekadar untuk hidup di dunia, tak ada manfaat dalam hidup kamu. Bila masuk dalam kubur, dia tak boleh tolong kamu. Bila dibangun di padang masyarakat, dia tak boleh bawa kita untuk berjumpa dengan Rasulullah. Tak ada manfaat langsung kita lantik dia menjadi pemimpin dalam hmm. hidup hmm. kita. Itu besar nilai disebut demikian. Kenapa pemimpin masuk neraka ni? Kerana pemimpinlah yang menyesatkan orang bawah. Pemimpin ni kan, orang jadi pemimpin ni, senang nak belagak jadi Tuhan. Senang nak belagak jadi Tuhan. Dia dia akan sebut terus. Bila disebut, yang ni halal ke haram? Judi. Orang ramai kata haram. Dia kata tak. Saya bagi lesen jadi halal terus. Dan dia sebut demikian. Jadi mana? Mana yang betul? Mana yang betul di saat itu? Orang ramai pun jadi keliru. Hmm, keliru terus. Macam mana pula? Dalam dalam Al-Quran kata, judi haram. Mana kalau Tanya pemimpin pula, pemimpin kata, yang dilesenkan halal. Yang di, yang tak dilesenkan itu haram. Ha, dia sebut demikian. Lepas tu tanya alim ulama' pula. Tanya ulama' pula. Macam mana ni? Halal ke haram? Alim ulama' yang kerja dengan kerajaan yang pemimpin ni sebut. Halam dia sebut demikian. <laughs> halam terus. Nak sebut haram tu tak boleh. Nak sebut halal pun tak boleh. Jadi halam pada dia. Ha nah, tu jadi demikian. Ini nak sebutnya gambaran bagaimana sengsaranya masyarakat dengan cara demikian. Padahal benda-benda ni semua berkait. Semua berkait. Ana ana waktu mana ana duduk jadi ahli majlis di ahli majlis Bandar Raya Shah tu. Ana tengok macam mana orang kafir masukkan lesen-lesen agak tu di kalangan orang Islam. Ni waktu, waktu tu kita kita sebut tak boleh, haram kita sebut demikian. Jangan masuk. Ya? Buat apa kita nak masuk sampai begini sekali ni? Anda bagi tahu pada Datuk Bandar. Datuk, tak boleh Datuk. Anda sebut dalam syarat. Anda kata, ni ni kita, bukan kita larang agak tu, tapi kita kena kawal. Kena kawal. Dia kata, Ustaz, tak boleh Ustaz. Hmm, orang atas, tekan. Masuk je. Nak sebutnya. Kita sebut, Ustaz, berapa orang Ustaz ada? Ni yang bukan Islam ni. Ahli majlis yang bukan Islam di kawasan orang Islam dikuasai oleh orang bukan Islam. Ketua ahli majlis pula orang bukan Islam. Waktu mana anda jadi ahli majlis tu? Ketua ahli majlis. Dia ada ahli majlis ni, dia ada ketua dia. Ketua ahli majlis tu orang bukan Islam. Yang daripada yang daripada DAP duduk atas pagar ni dipanggil macam. Yang datang daripada yang ni jadi ketua ahli majlis. Yang jadi daripada kumpulan yang lain ni lah. Nak sebutnya gambaran. Kita sebut. Dia kata tak. Ni kuasa saya. Kuasa saya nak kata apa? Ustaz mana ada kuasa? Kita kita jadi ahli majlis je. Ahli majlis boleh. Kita tengok fail masuk. Bila masuk fail tersebut, kita boleh tengok. Macam mana rumah urut dimasukkan. Lesen di rumah urut tu kan. Mula-mula kita tolak. Tolak. Kemudian... Bila kita tolak, dia buat rayuan. Tapi dia menyangka ke? Dia tetap menyangka. Kemudian masuk lagi masyarakat akan datang, dia buat rayuan lagi. Tengok ada lagi. Datang lagi, datang lagi, datang lagi. Lama-lama lulus juga. Anak ha, sebutnya gambaran bagaimana keadaan demikian. Batu, berhati-hatilah. Jadi pemimpin tu baru jadi ahli majlis. Yang jadi yang berhormat kawasan. Yang jadi menteri besar ia menjadi apa dia yang naik lagi yang jadi agung yang jadi sultan yang jadi perdana menteri yang jadi menteri kabinet semua ni berjawab depan Allah Subhanahu taala menjawab depan Allah Subhanahu taala Dalam hadis sahih mengenai kisah Hawazin dinyatakan kembalilah sehingga para pemimpin kamu semua membawa masalah kamu kepada semua kepada kami ini bila bila sampai di akhirat Allah sebut apa dia Sampai di akhirat, balik semula kamu. Mana yang pemimpin yang kamu undi dahulu? Biar dia yang datang bagi tahu pada kami. Masalah kamu. Ha, ini cara demikian. Bila bila pemimpin ni datang, datang kan? Dia nak, dia nak buat macam mana? Dia kena mengadu masalah-masalah dia rakyat ni. Yang ni lah yang menyebabkan Sayyidina Umar siang malam, malam nangis. Jadi, jadi Sayyidina Umar tu jadi khalifah Islam tu. Hala menangis. Jalan. Bila dia berjalan dengar kedengaran kan? Kedengaran rumah yang menangis. Kanak-kanak menangis. Saya nama ketuk rumah tersebut. Kenapa orang rumah lain semua senyap dah rumah. Kamu ni menangis. Dia kata anak saya kelaparan. Dia sebut demikian. Anak saya kelaparan. Oh, saya nama jenguk sikit. Tengok dalam rumah dia. Ada tungku api yang sedang masak tu kan. Saya nama kata, lapar apa? Tungku api ada tu. Dia jawab tungku api tu rebus air dengan batu je dalam. Batu je dia sebut demikian. Kenapa kamu rebus batu? Tak ada makanan. Saya buat ni sampai anak saya tertidur. Anak saya ingat yang ha, yang sedang masak ni sedang masak menunggu saat masak sehingga anak saya tertidur. Dia tak kenal pun Umar. Lalu dia sebut pada dia, tak ada makanan, tak ada. Umar tak pedulikan kami. Sebut saja begitu. Sayyidina Umar bergegas. Bergegas balik kan. Balik ke Baitul Mal. Balik-balik. Ambil pikul gandum guni tu. Tak atas belakang. Bawa tu gandum guni. Nak bawa ke rumah. Yang yang disebut dengan ibu yang membela anak-anak yang kecil. Bila demikian. Membantu dia jawab terus. Ya Amirul Mu'minin jangan. Kamu kan presiden kan. Kamu kan khalifah kan. Takkanlah khalifah nak bawa demikian. Umar jawab balik. Kamu nak jawab pada aku di hadapan Allah nanti. Umar tanya balik. Kamu sanggup untuk nak pikul tanggungjawab ini. Jawab depan Allah nanti. Pembantu dia pun angkat tangan. Tak nak. Tak nak. Kalau sampai kena jawab depan Allah. Baik kamu seorang jawab. Hmm. Nak kena jawab. Umar kata biar Umar. Pihak jawab. Umar kena pikul. Pergi. Saya nak Umar pergi. Masuk dalam rumah tersebut. Kacau. Masak. Masak semua. Kemudian kejut anak-anak tersebut. Kejut bangun suap makan. Makanan yang disediakan oleh Umar ini. Ibu tadi kata, beruntungnya kamu. Lebih baik kamu daripada Umar yang menjadi Umar. Dia sebut demikian. Ibu tu bagi tahu, tak kenal pun Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pun tak perkenalkan diri dia siapa. Tapi nak sebutnya gambaran bagaimana rasa tanggungjawab kan. Umar ni, bila dia kentikan pada bulut lu'ah tu, minta senarai, siapa yang nak gantikan aku? Minta tu sahabat misyarah. Nama pertama tu Sayyidina Umar tengok nangis terus. Nangis. Orang tanya pada dia, kenapa Ya Amirul Mu'min ni? Umar jawab, ni nama pertama ni siapa? Nama pertama ni siapa? Orang ramai jawab, Abdullah bin Umar. Anak Sayyidina Umar. Umar kata, belum cukup lagi ke aku seorang. Kena berdiri depan Allah untuk menjawab bagi pihak kamu. Selama 12 tahun aku jaga. Sehingga kamu nak lantik anak anak aku pula. Untuk kena berdiri depan Allah. Cukuplah Umar seorang yang menjawab. Takutnya mereka demikian. Ni nak sebutnya pemimpin. Kesensaraan orang bawahan itu kesensaraan pada diri dia. Ha, Antu sepatutnya jadi demikian. Bila jadi pemimpin tu, besar tanggungjawab dalam hidup mereka. Ni tak rakyat sengsara. Kita relax wiyu, dengan motor. Kita gem gembira je dalam hidup kita demikian. Ha, tunggulah depan Allah. Nanti. Ha, ni cakap banyak kena gam kita ni. <laughs> Sebutnya Bila kita sebut je Dia guna kuasa dia Saya ada kuasa kan Kamu tak boleh Mulut kamu mesti ditutup Dan jadi demikian Tu pergi ke Johor tu Elok-elok dah jemput Elok-elok dah pergi ke Johor Dalam perjalanan Tiba-tiba dapat surat Dan Surat ustaz ni Dihantar Jabat agama Tanya jabat agama Nuh orang atas, orang atas Bekah kawan ustaz juga dulu tu dia sebut Mekah kawan ustaz juga tu. Dulu dulu kawan sekali. Tapi bila nampak orang kafir lebih utama, pergi ke orang kafir. Ha ni guna kuasa esko. Saya esko. Saya esko ke awak esko? Saya yang berhormat ke awak yang berhormat? Ha ni guna kuasa ni ni manusia dia panggil. Ni selagi mana dia ada rasa dia ada kuasa, anda kata, orang macam ni elok kita semaya ajak je. Semaya ajak je. Dia semaya ajak kita serah pada Allah. Kita tengok macam mana. Kehidupan orang macam ni. Macam mana sudah dalam hidup dia. Hmm. Tapi ada juga yang ha, dia dia yang takut tu, yang yang jemput tu. Tapi yang lain dia kata, Ustaz, dia tak bagi, Ustaz datang sebab saya. Ha, cuma Ustaz jangan umum je Ustaz datang. <laughs> Ustaz jangan umum je. Kami bersedia nak dengar demikian. Dia kata, pergi tempat lain. Elok je, tak ada apa-apa pun. Hmm. Ana, ana ingat di Sarawak Bila Ana turun ke peta bang Pegawai-pegawai agama tu dia kata Jemput pergi jumpa dengan pengarah Dia kata Ustaz ada orang atas Tak benarkan Ustaz ceramah. Ana kata Alhamdulillah Cuma Ana kata Antum semua kena jawab depan Allah Ana cakap dengan pengarah Timbalan pengarah Ana cakap Depan Allah nanti tolong jawab Tolong jawab Terkencing Antum semua kata Terkencing Antum semua Ana pun baca ayat Al-Quran Karim Allah sebut Allah sebut wa man azlamu mimman mana amasajidallahi an yuskara fi hasmi wa sa'a fi kharabiha siapa yang lebih zalim orang yang yang menahan orang menyebut nama Allah dalam rumah Allah dan dia biarkan rumah Allah itu kosong siapa yang lebih zalim kamu zalim ana sebut demikian bingkah bangun terus perlu ana so ana seorang untuk perlu ni perlu ni ustaz pergi je camah yang pedulikan orang takut juga rupa-rupanya. Anda kata jawab depan Allah nanti. Kita, kalau tak betul yang kita ajar, dakwa ke mahkamah. Dakwa ke mahkamah. Kita ada mahkamah kan? Kita ada mahkamah. Kat mana yang tak betul? Nak cerita tentang mengi soal orang mengadap depan Allah. Macam mana jalan ke syurga Allah. Itu pun tak boleh kan? Nak sebut yang, kamu nak sebut-sebut macam mana lagi? Dalam hidup ni. Tiba-tiba kamu buat kerja-kerja jahat. Kamu ada kuasa. Kamu guna kuasa kamu untuk menahan daripada nama Allah disebut dalam rumah Allah. Zalim kamu. Tak padan dengan kuasa syo'i' yang Allah bagi pada kamu. Syo'i' je yang Allah bagi. Tu pun jalan mengangkang tak sudah. Dah. Hmm. Orang macam ni lah. Tak kena gaya, kena tu. Kena dengan bala-bala yang Allah jadikan pada diri dia. Lepas tu, mula dia nak menyalahkan kembali orang. Yang ni pemimpin yang zalim. Di Melaka sama juga Melaka. Melaka kemudian Johor. Ha, ada. Dia, dia mm, nak sebutnya. Kadang-kadang yang dia kenal kita itulah yang lebih jahat pada kita. Ha, dia kenal kita kan. Ni ustaz ni ni. Ustaz ni ni. Dia tak sama dengan sama dengan saya ni. Jadi sekarang saya ada kuasa. Jadi oleh demikian saya kena tahan. Jangan benarkan. Tapi tunggulah. Kita tengok bagaimana Allah balas. Allah biar je dulu. Sampai satu ketika, Pum! kena. Pam kena tersebut. Kita yakin yang kita sebut ni betul. Biar dapat syurga Allah. Dia lawan jamin untuk dia yang dihumban dalam neraka Allah. Nanti dia panggil macam. Baru hati dia panggil. Nak sebutnya gambaran demikian. Hmm. Kemudian para ulama mengatakan bahawa pemimpin ataupun ketua yang dimaksudkan di sini adalah ketua suku dan juga kampung. Ketua-ketua ha. di sini ni siapa? Ketua kabilah, ketua kampung. Bayang jadi ketua kampung kan? Akan nanti Allah tanya, dalam kampung kamu berapa orang yang tak, yang tak sebayang? Dalam kampung kamu, berapa orang yang tak tutup aurat? Ketua kampung. Kita ingat ke ketua kampung ni boleh makan elang bulanan begitu je? Ya? Nah, di akhirat nanti Allah tanya, dalam kampung kamu siapa yang mula-mula bawa dadah? Bawa dadah. Orang ni kamu kena kenal pasti. Kamu cakap apa dia pada dia? Kamu sebut apa dia pada dia? Siapa yang mula-mula dalam kampung kamu yang dia nya berzina, minum arak, semua ditanggung oleh ketua kampung sebut. Ketua di kampung, ketua kampung ni menanggung. Jawab dia depan Allah. Tu baru ketua kampung jadi datuk bandar, jadi atuk bandar. Dalam bandar kamu, siapa yang benarkan dadah ni? Siapa yang benarkan arak ni? Siapa yang benarkan judi ni? Siapa yang benarkan yang ni? Ni rumah urut. Kemudian pusat pelacuran. Yang ni ni. Siapa yang benarkan demikian? Siapa? Kuasa kamu kan? Di tangan kamu kan? Ha, kamu jawab. Kamu jawab. Berapa orang yang teguh agak? Berapa orang yang minum? Hmm, jawab dia depan Allah. Ha, tak mudah. Jadi ketua-ketua ni. Hmm, dalam hidup kita Dosa kita pun tak tertanggung Anda ingat lagi Allah Yarham Sultan Sultan Johor tu kan Allah Yarham sebelum daripada Sultan Ibrahim ni Sebelum daripada ni bin, uh, uh, Iskandar Sultan Iskandar tu Dia bila dia diberitahu keadaan Bila dia turun Turun semayang Jumaat tu Ada polis yang duduk sebelah kasut dia Sebelah kasut dia Jaga kasut dia Jaga kasut dia tu Dia tengok pada polis tu kau semayang tak? Dia tanya. Kau semayang tak? Tak, tuanku. Tak, tuanku. Sultan sekarang, pergi semayang. Dosa aku pun tak tertanggung, nak tanggung dosa kau pula. dia sebut demikian. Maknanya, dia tu ada agama tu. Dia boleh sebut, pergi semayang. Dosa aku pun tak tertanggung, nak tanggung dosa kau pula. Cara dia. Nak jaga kasut je. Tak padam-padam masuk neraka jaga kasut. <gutuh> nak sebutnya. Dengan kadang-kadang Biar punya cerdik sikit kita ni. Hidup kita ni. Nak beria pun nak mengampu, jangan sampai peringkat sampai tak solat. Beria nak jaga kasut dia panggil. Nak jaga kasut sampai kita tinggal demikian. Yang menanggung siapa? Yang menanggung yang tuan kasut tu. Yang tuan kasut Lalu dia sebut terus. Yang dia sebut tu, anda ingat yang dia sebut cerita pada anak ni? Allah Ya Arham, apa ni? Datuk uh, Abu Hassan Din al hafizan waktu tu dia dia terlibat dengan istana negara tu kan dia nak gambarkan gambaran yang dia sebut tu kalau yang ni pun dia jaga kita boleh bayang bagaimana dalam hidup kita ni dalam hidup kita ni tanggungan yang di bawah kita ibu-ibu jangan rasa selesa kalau sekiranya anak-anak kita tak tutup aurat jangan selesa jangan selesa kena berdebar tiap-tiap hari ni mati aku anak aku tak tutup aurat sudah aku kita jangan rasa selesa. Anak-anak kita tak solat. Tu baru rumah tangga kita je baru. Macam mana kalau dalam masyarakat? Dia panggil. Ya? Kita memimpin dalam rumah tangga kita pun tak selesai. Kadang-kadang kan anak menantu kita kan tak tutup aurat. Kita relax je berselfie lagi. Selfie. Dengan dia. Nak sebutnya. Dia tak tutup aurat. Kita rasa tak apa ke? Kita rasa tak, tak, tak. Kalau kita mati nanti, nanya kita dalam kubur. Berdebar kita ni. Allah, aku ni macam mana lah. Dalam hidup aku. Nak kena bagi tahu juga anak kita. Kena bagi tahu juga pada keluarga kita. Jangan main-main. Ni tanggungjawab kita dengan Allah. Antara dunia ni mungkin kita boleh selamat. Kita boleh lepas. Tapi masuk kubur je tak lepas terus. Masuk kubur tak lepas Farhan. Yang tu yang ada sebut. Biar kita jadi cekedik lah. Kita ni fikir biar panjang. Biar panjang dalam hidup. Jangan kita fikir untuk dunia selapis ini. Jangan. Biar fikir banyak lapis nu, dalam dalam tanah. Bila kita bangun di akarat nanti macam mana? Bila kita berjalan di pada masyarakat nanti, macam mana? Biar kita fikir panjang dalam hidup. Macam mana nak suruh dapat masuk dalam syurga Allah? Ha, bila kita jadi pemimpin, lalu kita pastikan orang bawah kita ni. Sebab tu Allah SWT sebut, Ya ayuhalladzina amanu, ku anfusakum wa ahlikum narah jaga diri kamu, jaga keluarga kamu daripada dihumban ke dalam api neraka Allah. Maknanya apa dia? Kamu tu pemimpin. Kamu tu pemimpin. Pemimpin yang kecil je dalam rumah tangga kita. Takkan dalam rumah tangga kita pun kita tak boleh nak jaga benda demikian. Hmm. Sebab tu Rasulullah Rasulullah sebut di, di sini. Nak, maknanya ketua suku kamu ataupun penduduk suatu kampung itu daripada mereka. Para ulama mengatakan Maknanya pemimpin atau ketua yang dimaksudkan di sini adalah ketua suku ataupun ketua kampung. Dia mengetahui keadaan mereka dan memerintah mengenai mengetahui keadaan suku kaum ataupun penduduk suatu kampung itu daripada mereka tersebut. Maknanya orang yang ada kuasa, yang boleh menggubalkan dasar. Yang boleh buat peraturan. Ha, yang ni, yang ni bertanggungjawab di depan Allah SWT. Jangan jangan sampai peringat demikian. Sabda Rasulullah, ketua itu benar. Rasulullah sebut demikian. Maksudnya, dalam mengawasi atau memantau terdapat masalah masyarakat dan manfaat bagi mereka. Ketua itu dijadikan oleh Allah untuk ditaati. Ha, dia panggil. Maknanya ketua ni benar. Selagi mana tak bercanggah dengan syariah Allah. Sebab tu ayat Al-Quran Al karim sebut, Ya ayuhalladzina amanu, ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Allah sebut demikian. Taatlah Allah Ta'a'lah pada Rasul dan pemimpin-pemimpin di kalangan kamu. Sampai pada pemimpin, Allah tak guna kalimah ati'un. Kalau para sekarang kamu kata kan, ayat. Ati'ullah, ya ayu'alladina amanu, ati'ullah, ati'ur Rasul, wa ulil amri minkum. Wa wow, itu maknanya tidak. Tak ada wa ati'u ulil amri minkum. Tak ada. Kenapa ulama' sebut? Kerana pemimpin ni mesti taat pada dua ni. Kalau pemimpin tak taat pada dua ni, tak ada taat pada dua ni, maka tak layak untuk dia jadi pemimpin. Itu ha, cara demikian. Sebab so, siapa yang nak lantik orang jadi pemimpin, dia mesti dia taat. Pemimpin yang kita nak lantik tu, mesti dia mentaati Allah dan juga Rasul. Bila dia mentaati Allah dan juga Rasul, taatlah ha, dia. Kamu kena taat juga pada diri dia. Ha, sebab tu Rasulullah kata ketua itu benar. Benar. Walaupun yang dia sebut tersebut, tak suka dengan kita tapi kita kena ikut dia kena ikut dia kenapa dia dia pemimpin kan lepas pada Allah dan juga rasul dia mewakili Allah dan juga rasul satu Rasulullah sebut pemimpin ni di antara kalau pemimpin yang taat pada Allah dan juga rasul ni dipanggil pemimpin al adil pemimpin yang adil pemimpin adil ni dia ada Allah dan juga rasul kalau dia tak ada Allah dan juga rasul maka dia tidak dianggap adil ada diri Walaupun dia daripada parti keadilan. Anak sebutnya, nak gambarkan tentang, dia mesti ada Allah dan juga Rasul. Dia tak boleh. Dalam hidup dia ni, dia tak ada Allah dan juga Rasul. Pemimpin dia mesti ada Allah dan juga Rasul. Ada diri mereka sebut. barulah dia layak untuk dianya menjadi yang namakan dengan orang yang ditaati. Mesti ditaati pada diri dia sebut. Tak faham lagi kena bawa pisang dua tandan ayam golek dua ekor lah sebutnya tentang mengenai bagaimana kitanya diajar supaya jaganya dalam hidup itu. Sabda Rasulullah sallallahu wasallam lagi. Ha, disebut lagi sebagaimana sabda baginda setiap manusia perlu mempunyai ketua. Rasulullah ajar kalau kita berjalan tiga orang nanti seorang ketua. Ha tu cara demikian. Maknanya setiap orang setiap di kalangan manusia perlu ada ketua. Siapa yang kita kena ikut? Kita kita seorang Kena ada dua. Siapa dia? Suami kita. Maknanya ada pelindung kita. Suami dia panggil. Seorang seorang lelaki. Dia kata saya, saya dah jadi suami kan? Saya lelaki dah. Jadi siapa lagi yang kena pada saya? Sahabat dia. Dia kena juga bersahabat. Kerana bila nak masuk syurga, tak ada seorang pun masuk jalan seorang-seorang masuk syurga. Bila masuk syurga, mesti ikut ketua dia. Ketua tu siapa? Satu, kita diajar supaya sebut sepanjang masa pada suami kita kan. Bang, bawa saya dan keluarga ni ke dalam syurga Allah. Kena sentiasa sebut dia. dia. Bang, bawa lah saya dan keluarga saya ni ke syurga Allah. Abang tak bawa ke Cameron Highland pun tak apa bang. Abang tak bawa ke mana, tak apa. Yang penting, pastikan bawa saya ke syurga Allah. Ini ha, maknanya jelas dalam berkeluarga. Suami pula sebut ada isteri dia tolong bantu saya untuk bawa keluarga ni ke syurga Allah. Ha, baru kita nampak jelas kan jalan hidup. Berkeluarga tu sebab apa kita berkeluarga? Sebab nak masuk syurga ni tak ada seorang pun masuk syurga seorang-seorang. Tak ada. Jalan dia seorang-seorang. Nak masuk syurga? Tak ada. Yang masuk syurga mesti ikut ketua. Ketua dia siapa? Ketua kita ni. Itu ha, yang penting dalam hidup kita. Ha, kalau kita ni lantik ketua kita ni orang bukan Islam, ada ha, dengan diri dia. Kita ikut dia. Belakang dia tersebut. Boleh tak dia bawa kita ke dalam syurga Allah? Orang bukan Islam. Confirm dah dia panggil. Satu kalau ada orang kata, dia kata orang Islam yang jahat dia sebut. Apa dia? Pemimpin Islam yang khianat. Jauh lebih baik orang bukan Islam yang amanah. Sedap dia sebut demikian. Kita dengar ya, tak ya juga kata suri. Tak kata, kata Orang bukan Islam, sudah dia hujung dia dengan ke. Orang Islam, mana kalau sudah dia hujung dia, syurga. Syurga dalam hidup ni. Nak sebutnya besar, nilai. Dalam dalam kehidupan kita. Dan kerana kapir tadi, kerana kekufuran tadi. Sehingga Allah kata, jangan lantik orang kapir untuk jadi pemimpin. Dan disebut demikian. Ya ayuhan Nabi. disebut Ya ayuhan Nabi, la tuti'il kafiri nawal munafiqin. Jangan kamu taat pada orang kafir dan orang munafik. Allah ajar demikian. Orang munafik itu pun kamu jangan lantik dia. Jadi pemimpin. Cerita panjanglah dalam bab ni, ni. Kemudian ada ulama' kata, yang Allah maksudkan ni, jangan kamu lantik. La tatakizu min dunillahi awliya'ikum. Jangan kamu lantik selain daripada Allah yang jadi pemimpin pada kamu. Ulama' kata, pemimpin yang membuat dasar. Yang boleh mengubah dasar. Kalau pemimpin bawah-bawah ni yang tak terlibat dengan pengubah dasar, tak apa. Tak apa. Ha, maknanya, dia mesti ada dua, ada lagi satu peringkat. Peringkat yang utama tu, mesti orang Islam juga. Itu kedudukan dia panggil macam. Daud At-Tarlisi disebut. Nah, ha, sabda Rasulullah dalam mengaka, maksudnya manusia sebaiknya berhati-hati dengan masalah kepimpinan yang sering membawa fitnah dan juga kesesatan dan juga kezaliman itu sendiri. Ha, ni demikianlah. Bila pemimpin ni kan kita lantik, kita percaya. Dia sebut oh, orang ni perasuah, orang ni penyangak, orang ni dia digunakan istilah yang. Kita pun percaya. Bila sampai masa, kita tengok. Ha, cuba tunjukkan mana penyangak dia. Mana perasuah dia. Mana yang tak ada. ada, maknanya kita sesat dengan orang. Sesat ya? dengan dia. Sebab so, tu kita kata, jangan main-main. Jangan kita ni terperangkap dengan orang yang memimpin, dia tidak memimpin dengan Islam. Itu jadi rosak. Kita tengok, kenapa orang yang, orang-orang alim tak agresif, tak tuduh orang tu gitu tak. Jawabnya kerana apa dia? Islam tak mengajar gitu. Kita kata, orang kita kan boleh terbayang, boleh terfikir. Anda buat contoh yang mudah. Datang Claire, Claire Brown. Claire Brown ni perempuan Yahudi yang datang daripada barat daripada daripada UK tu buat Sarawak report tuduh tok guru Haji Hadi makan rasuah 90 juta. Kita boleh percaya dengan wanita tersebut. Yang tok guru Haji Hadi ni kita kata makan rasuah sungguh tu. 90 juta tu dia makan. Orang kita boleh percaya. Eh wanita ni wanita Yahudi. Kape lagi. Datang sampai peringkat putih orang tua ni pula. Tok guru ni kena saman pula wanita. Nak sebut ni, orang kita boleh lekat. Hmm dia kata betul. Makanlah tu. Dia sebut demikian. macam. Yang tok guru ni mengajar kita tafsir sejak muda sampai tua. Karang kita 100 buah lebih kitab yang dikarang. Bukannya sebuah dua. Orang kita pergi percaya pada Klebro. Wanita wanita Yahudi yang datang. Nak sebutnya gambaran bagaimana Orang kita ni hilang pedoman dalam hidup. Cakap hmm, banyak kan kena gam semua kita ni. Kemudian Daud At-Talisi disebut. Meriakan daripada Hisham. Daripada Ibad bin Abu Ali. Daripada Abu Hazim. Daripada Abu Hurairah. Dia mengatakan bahawa Rasulullah bersabda. Kecelakaan bagi bendahara. Disebut. Celaka bagi orang yang jadi pengutip-pengutip dan penyimpan-penyimpan duit sebut kecelakaan bagi bendahara dan para pemimpin dua-dua ni celaka kalau dia tak jaga agama lah bila dia pegang duit dia curi duit ha, bendahara ni maknanya orang yang kerja bank yang kerja yang kerja terlibat pencukai yang terlibat dengan duit yang ni kecelakaan dan juga siapa pemimpin dua ni celaka siapa yang terlibat dengan urusan ni memang tempat dia mudah sangat dihumban dalam neraka. Kemudian pada hari kiamat banyak kumpulan yang ber, berharap aib mereka tergantung di bintang suraya. Dan, nak sebutnya demikian. Mereka terawak-awangan di antara langit dan juga bumi. Sedangkan mereka menyesal kerana pernah memangku jawatan itu. Yang pegang duit kan? Pegang duit orang ni bahaya semua. Memang kelabu mata. Labu mata. Kena duit ni kan? Bila diberi duit tu, kalau sikit tak apa lagi. Kalau banyak, uklah. Uh, Kita bayangkan, ada orang datang, bagi Ustaz ni cek ni, untuk Ustaz nak guna, nak pakai, buat apa pun Ustaz pakailah. So, cek ni dia tak dalam rm ringgit Kosong je. Agak-agak nak masuk mana ni? Nak masuk dalam akaun sendiri ke, nak masuk dalam akaun sekolah. Hari ni waktu ni. Kita orang tu dia datang, kita pulang usah-usah nak guna untuk apa. Allah kita berdebar ni. Kita ni disuduk fikir, kalau fikir untung, masuk akaun sendiri lah. Tapi fikir neraka, jangan masuk, jangan masuk. Ha tu nak sebut. Ni duit ni, harta, harta orang ni. Jangan main-main daripada diri kita. Anak ha, nak sebutnya, ni demikian. Tu baru sikit je baru. Allah Ya Raham Saharun Din kan? Allah ya rahman Ustaz Arun Din. dia. Ni cerita dia dia. Dia berubah-ubah orang. Alhamdulillah sembuh orang tu. Sukanya suami, suami perempuan tersebut bagi bagi cek satu juta ringgit. Bagi cek satu juta. Bagi cek sukanya kerana sembuh isteri dia ni. Alhamdulillah kerana berubah-berubah-berubah ni yang pandai nak menghargai bagi satu juta. Satu juta dalam cek kosong. Cek tu, tu kosong kat atas. Kebetulan dalam AJK masjid datang. Bagi tahu nak buat masjid sekian-sekian. Allah Ya Rahman tu tulis terus nama masjid tersebut. Tulis nama masjid bagi satu juta tu. Bagi satu juta tu pada masjid tersebut. AJK masjid tu bagi tahu tu. N maknanya apa dia? Kalau kita lah kita fikir masuk kita separuh, masuk bagi kepada <menangan> dia. Senang cerita. Bagi, bagi sikit lagi. Tapi nak buat apa? Walaupun banyak pun, makan roti canai sekeping je. Kita duit banyak macam mana pun, tidur atas bantal busuk tu je. Nak sebutnya, kitanya Banyak macam mana pun, kita bukan guna pun. Nak beli kereta, naik sebuah je. Kereta kita boleh naik pun. Jadi oleh yang demikian, baik kita hantar ke akhirat Allah. Ha, ni bijak. Ni Allah ya rahmat Datuk Dr. Harun D ni satu contoh yang perlu kita ikuti sampai hari ni dia panggil. Walaupun dia meninggal dunia, tapi dia ni di antara orang-orang yang memberi satu inspirasi dalam hidup kita. Macam mana hidup kita ni untuk akhara Allah SWT. Tengok kehidupan dia macam mana. Ha, ni contoh-contoh lah. Banyak lagi lah orang-orang lain yang telah berjaya hidup atas dunia menjadikan diri dia untuk akhara Allah SWT. Kita berhenti sekat ni lah insyaAllah. Kita sambung pada minggu akan datang nanti tentang siapa lagi yang yang senang dihumban ke dalam neraka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma gfir dunubana wali walidina Warahmuhuma kamar rabbayna sayra Jami'il muslimin wal muslimat Wal mu'minin wal mu'minat Al ahya'i minhum wal amwat Allahumma shifi mardana wa mardal muslimin Khususan ila Rasimun bin Ahmad Masuri Wa Siddiq bin Ahmad Masuri Wa huwa siti khawlah aqilah اللهم <سؤال> اشف مرضاه اللهم <سؤال> الشافي أنت الشافي لا يغادر سقما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين